Assalamualaikum. Tanpa nuprit setiap malam ataupun masa bersahur. Amalkan nuprit untuk wanita ini bagus sangat. Singapore. Azhar dah sampai KL. I'm calling back to KL. Thank you so much. Bye. Penat ke? Huh? Penat ke? Tak penat. Empat dara duduk di tepi sungai, duduk menjerat si ketamlah batu. Manis rupa elok perangai, sukar dipilih yang manalah satu. Manis rupamu eloklah perangai, sukar dipilih yang manalah satu. Assalamualaikum. Okey, sahur minum kopi mantul. Mantul satu-satu sachet ni untuk sahur anda. Itu dia akan buat kita kenyang sepanjang hari. Tapi kita puasa tu sebab dah lapar. Yang berhasiat sebab kopi mantul ni boleh buat kita kurus tau. Kalau korang nak kurus masa raya nanti, boleh nak kopi mantul daripada AS Legacy. Alif Syukri telah jalan laris. Tapi kena amalkan lah. Janganlah angkat teh ayam pula. Makan hari-hari, minum hari-hari. Rasa sedap sangat.